kehidupan seharian seperti langsir, payung dan lain-lain lagi. Itu sahaja untuk episod kali ini. Jumpa lagi! Learn with Astro Tutor TV and the Ministry of Education. Ayat songsang yang melalui proses pendepanan sebahagian predikat. Ke Kuala Lumpur, dia semalam. Di Padang, mereka bermain. Differentiate sentences in Bahasa Melayu writing skill. Stream on demand and study with Astro Tutor TV.